Bawah tuh Delta tuh. Ih, Allah mah. Belakang. Baik, Bi. Baik, Bi. Kenapa lagi dia nih? Kita mati sih ya. Hei, apa juga sangat nak kecil gitu. Bunci buat poin. Wah, ada opo doang. Merah. Ada dua orang. Apa? Factory ni. Belang lubang ni. Kalau dia. Emo. Aku lagi siap dengan misi. Engkau pakai deagle saja. Ayah, aku buat dengan kopi. Aku rasa dia ada beacon. Aku lagi kat dinding. Apa ni aku? Objective Charlie has been neutralized. Game point. Aku dah 3 days over. Depan. You have just taken control of objective Charlie. Yeah, go on. I spotted an enemy machine gun. Dah. Listen up! Objective Bravo has just been lost! Dia. Correct. Mana boleh api dia belang ni. Apa dia tengah lari? Tu satu orang tengah lari. Sekarang. Ya lama tak mati sia. Baiklah tu. Wah, cari kerangka balik, Syul. Ada lagi tank. Tong. Apa
Itu blinking tu. Ada orang, ada orang ni ada pasal blinking. Belakang kau Jin, belakang kau Jin. Alamak. Belum pula. Sorry, I'm back. Jin, eh Faith, tempat tadi tu dia masih hidup kan? Haa, dia masih hidup. Fuck you, boy. Masih blinking ke ada orang lagi? Blinking. Masih blinking. Oh, tank, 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 tank. Tak boleh. Ah. Naik ke flank. Flank ah, flank. Aku ni flank kan. Satu ni, satu ni. Aku ni. Okay. Oh, nampak, nampak, nampak. Mata ni lompat lah. Bang, bang, bang. Ada beacon. Baik. Tak beacon lah. Jadi bagus lah. Cuma dengan beacon tu. Tahu tak apa. Tu ada orang tu. Pada depan tu. Hey, Bill, pasal ni. Dah. Belum. Apa kau merepek di tak logik? Memang tak logik je. Aku Jin lagi Jin. Aku feeling invincible Jin. Rafi, Rafi, Allah. Gali betul lah. Kali ni pula lagi satu rupa nak 16. Allah. Mampu kau? Aku sok tadi di atas mana? Tiga orang naik. Kau lepak, guys.
Mati. Babi lah. Okay, ni dah lampau. Tak kena langsung pun. Tahu tak apa? Bravo kena ambil. Aku kat Bravo. You're right. Bravo. Go. Lurang. Ada lah ni. Depan kau. Vehicle lah, satu vehicle dah ada, satu vehicle. Okay, go turun. Jaga di, Ada orang tu. Nampak ada dua orang. Juga patah tu. Alah otak aku dah sembunyi tu. Mak. Eh nonsense ah. Tank, please jaga tu. Ada orang lagi, Bravo. Pergi dia tak mati, dia terap. Nampak. Hey guys, apa hold whatever you are saying. When you are, lempar tank.
Just hold. Jin. I'm taking Charlie. Right, phone right, kat Kudin, right, right. Go. You rest of your location. Have eyes on the enemy. Oh, no. Shit. Mad. Lagi. Kena hold, Zul. Nak kena menang, Zul. Objective Alpha has just been lost. Keep going. Dia losing, dia losing eh. Tebu, mereka kau tebu. Allah. Yesa. Come on. Yeah, one more. Yeah, we won. Yeah, we won. Satu kali. Yes. Yeah. Nice one, brother. Aku tengah good mood, tak ada kata ringgit. Siapa tu good mood? Aku dengar sikit. S-Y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 
ini. Ha. Eh, kau nanti, bawa nanti lagi. Tukar nama Grab AMK. AMK. Nanti dia semua tau. Mereka orang interested dia, dia sedih tau semua. Eh, kau tengok yang first tu 68 siap dia bunuh orang. Ah, itu dia memang dia, dia tu bagus lah. Apa tak kau tengok pakai dia apa? Dia pakai MK kan? Eh, untuk aku tinggal eh? Apa? Oh, alah, hey, suruh hey, dia hantar sekejap je. Kau ni jauh, dekat je. Balik je. Eh, kalau kalau tertinggal, sanggup pergi AMK, AMK ambil datang balik, tahu? Ha. Ha, AMK dengan juru sebelah-sebelah je, oh. Sebelah-sebelah je. Tak jauh, tak jauh, dekat je. Dekat je, boy. Where yeah. Where seberang jalan dah sampai. I'm hooked. Apa? Maka tak cinta. Maka tak kenal, maka tak cinta. Ah, betul. Dia cakap, I'm home. Apa cakap, I'm home? Apa kau boleh ni? I'm home. Betul lah. Dia pergi mak- dia punya muka, dia cakap, I'm home apa? Oh, okay. Faham, tak faham. Alamak, korang ni betul slow lah. Tak kahwin je. Ya, eh, kau boleh joke lighting 18 semua malam. Kau tahu ni, apa yang cakap? Betul. Ulah, mesti mau belajar, brother. Mesti mau. Haa, We have taken objective Bravo. Ya, Elia.
Alamak, kau PMM sudah telefon dah. Kejap. Hello.